Bismillah, Assalamualaikum Selamat sejahtera So hari ini saya akan membawakan satu topik Membincangkan satu topik mengenai asas-asas Artificial Neural Network Ataupun ANN Okey, uh, sebenarnya video ni boleh dikatakan special request daripada beberapa pelajar uh, sub uh, projek tahun akhir saya. Okay, yang mana mereka menggunakan artificial intelligence di dalam projek mereka. Okay, so without further ado, let's uh, start with the definition of ANN. So what is ANN? Okay, apakah itu ANN? Okay, ANN can be defined as a huge processor that has the ability of storing experiential knowledge. Okay, so ini adalah keistimewaan ANN di mana dia boleh menyimpan okay, knowledge daripada pengalaman. Okay, macam pengalaman manusia sama ada dia melihat sesuatu, dia membaca sesuatu dan dan sebagainya lah. Okey, di mana ANN cuba meniru ataupun cuba mengaplikasikan uh, teknik tersebut, teknik manusia tersebut dan kemudiannya knowledge yang disimpan itu ANN boleh gunakan untuk tujuan pada masa akan datang. Okey, for future use. So what are the use? Apakah kegunaan itu? Contohnya seperti prediction, pattern classification, forecasting dan yang lain-lain lah. Okay, so ANN ni dia similar, okay, dia ada mirip kepada sistem otak manusia di dalam dua karakteristik. Okay, yang pertama seperti yang telah dinyatakan tadi, ANN can gain knowledge through a learning and training process. That is why we need to train the ANN data. Okay, kita kena bagi training pada ANN ini. The second characteristic is the knowledge boleh simpan knowledge okey menggunakan dia ada pemberat dia which are the connection strength between neuron so di sini ada gambar otak manusia uh, ada macam replika otak manusia so kita lihat ada neuron di sini so sebagai contoh kalau Uh, we have like five senses, okay? Sebagai contoh, daripada pandangan mata, apabila seseorang itu melihat sesuatu, so data ataupun maklumat yang diperolehi hasil uh, penglihatannya itu akan dibawa daripada mata kita okay, terus, bukan terus ke hati, tetapi terus melalui neuron ke dalam otak, dan di otak ini dia akan proseslah. Okay, so okay saya bukanlah doktor perubatan so saya tak boleh explain lebih mengenai otak dan itu jugalah ini adalah basic diagram untuk uh, ANN so di mana ada input input signal di sini so kita ada neuron sini ada banyak neuron di dalam otak manusia mungkin berbilion sel and whatsoever lah Okay, and then dia akan ke summing junction Okay, di mana sini akan sum akan jumlahkan ke semua input sebelum summing junction, and kita ada activation function. Kalau menggunakan MATLAB, perkara sudah tersedia, tinggal gunakan sahaja, dan finally ke ke output. Okay, the diagram of an ANN model. Okay, so katakanlah ada seorang manusia, okey. Dia sedang melihat sesuatu, apa yang dilihat? Dia sedang lihat nombor tiga. Okey. For some reason dia sedang dia ternampak nombor tiga, mungkin di tengah tunggu jam waktu pukul tiga dan sebagainya. Who knows? Okay, so dia melihat menggunakan mata obviously. Okay, dia nampak nombor tiga. So daripada nombor tiga ini maklumat akan melalui mata beliau seperti contoh tadi. So daripada mata, neuron akan menghubungkan terus ke otak dan otak akan proses. So manusia ni akan cakap nombor tu adalah nombor tiga ataupun three. Okay, dia cakap bahasa Inggeris, three. Okay. so proses inilah yang ANN cuba aplikasi. Okay, ataupun yang ANN jadikan sebagai sumber Uh, rujukan bagi proses ANN. So, so di sini kita dapat lihat tiga adalah input dan outputnya adalah uh, dia akan sebut nombor tiga ataupun three. So proses inilah yang akan ANN uh, artificial intelligence ini lakukan. So kembali okay, kepada basic diagram yang tadi. So dia ada beberapa layer. Layer yang pertama adalah input layer di sini. Okay, so X adalah input. Okay, W ni adalah dia punya weight. So this one is the summing junction. Okay. Okay, and we have the activation function and finally the output. So how we want to calculate UK, macam mana nak calculate ni ada equation dia. So saya dah sediakan di sini references kalau nak refer. Okay mana dapat equation ni. So kalau buat dalam report make sure perkara ni ada dalam metodologi lah. Okay so UK adalah dia pretty straightforward adalah summation jumlah antara weight dengan input. Okay. Uh, J adalah number so kalau X tu 1 input X1 darab dengan WK1. Okay, dan begitulah seterusnya. X2, X3. Okay, and, then masuk ke dalam activation function. So, untuk dapatkan output, so inilah dia. Okay, dia ada minus bias. Okay, uh, activation function. Okay, uh, bersamaan dengan UK yang kita dapat daripada summing junction tadi. Minus dengan bias dan dapatlah output. So, macam mana nak tentukan apakah uh, value tertentu? Untuk bias, dia tak ada fixed value. Tak ada value yang tertentu. Kebiasaannya kalau subject neural network, kalau keluar soalan final ataupun test, biasanya dia akan bagi satu lah. Okay, so MAT, MATLAB ada default value dia. Value dia sendirilah. So, input ini kita yang kena pilih value apa sebagai input dan apakah target kita. Okay, so itu saya akan tunjukkan sebentar lagi lah di dalam bahagian contoh nanti. Okay, so okay, contoh nanti, saya cakap nanti tapi sekarang lah. Okay, so ini adalah contoh dia. So, diagram yang tadi, okay, kita expand kan ke dalam bentuk macam ni. So, contoh kita nak buat, kita nak design kita punya A and N. So kita ada bahagian input, kita ada hidden layer dan ini bahagian output layer. So berapakah neuron yang perlu dalam hidden layer? Kalau gunakan MATLAB, dia kita boleh tentukan kita nak 10 neuron ke 11 neuron ke dan berapa jumlah yang sesuai? Tiada fixed value. Okey, and tak ada method tertentu untuk menentukan bilangan hidden neuron di sini. E uh, Uh, para researchers, okay, researchers mereka melakukan kajian, ada paper yang comparekan uh, performance of ANN configuration based on hidden value, uh, hidden uh, neuron number tertentu, ok, bilangan hidden neuron. So, adakah kalau banyak dia lebih baik ataupun berkurang lebih baik? Sama juga macam input layer boleh jadi dua, boleh jadi tiga dan apa sahaja sebagai input pun kita yang pilih. Dia tak ada method. So sama juga, researchers juga ada buat kajian sekiranya dua, tiga set dia ada input dua, tiga set of input. So yang manakah yang akan memberi performance ANN yang terbaik. Okay so dari situ kita kena clear. So kalau you buat project ataupun research mengenai ANN, di bahagian design ANN ni You kena tetapkan apakah you punya input Apakah you punya target ni adalah jawapan yang kita hendak Sebagai contoh tadi Nombor 3 So target kita adalah 3 Atau, Maksud target kita orang tu akan sebut 3 Contoh macam tu lah So prediction ni adalah Hasil daripada ANN So kita nak sehampir Mungkin kalau tak dapat nak sama pun sehampir mungkin dengan kita punya target. So kenapa dia dipanggil back propagation? Okay. Kenapa dia dipanggil back propagation? So daripada target ini, okay, sebagai contoh, katakanlah kalau ikut contoh tadi target kita nak 3, okay, tiba-tiba orang tu tak sebut pun 3. Tapi disebut hampir, disebut 2.85%. Okey sebagai contohlah. Okey di nampak nombor 3 disebut 2.85. Okey. So so berapakah error dia? Error dia adalah 0.15. Okey. So maklumat ni dia akan hantar balik ke hidden layer ini untuk diproses semula. So supaya uh, ini dipanggil like first iteration ataupun first epoch kalau kalau tengok kat matlab nanti saya akan juga akan tunjukkan contoh MATLAB di video seterusnya. Okay and then akan terus. Supaya the next iteration sepatutnya dia lebih baik lah mungkin 2.9. So error dia makin menurun-menurun dan menurun. Okay so okay, untuk contoh katakanlah kita ada satu simple equation. 2A campur B sama dengan C. Okey 2A campur B sama dengan C. So secara automatik kita tahu C ni adalah target kita. Okey, kita nak ANN ni predict tolong. Kita seolah-olah kita cakap pada ANN lah, ANN minta tolong jasa baik tolong, tolong predictkan apakah nilai bagi C. Okey, so di sini input kita obviously adalah uh, bahagian sinilah nilai A dan nilai B dan seperti saya katakan tadi input dia tidak fix tak tidak semestinya awak menggunakan nilai ini awak boleh gunakan nilai apa sahaja yang awak fikirkan sesuai contohnya kalau you nak predict di dalam power system kita ada load flow analysis so load flow analysis kita boleh dapatkan sebagai contoh uh, nilai Uh, voltage value untuk setiap load buses, sebagai contoh lah. Okay, so apakah input yang sesuai? Adakah equation uh, load buses voltage untuk load buses tu, ataupun you nak guna initial value, maksudnya value sebelum uh, power system itu kita analisis, kita performkan load analysis, voltage initial value pun boleh. Okay, as long as And selepas kita pilih input, kita kena tengok dia punya performance lah. So, untuk contoh yang simple ni, obviously input dia akan jadi macam ni lah. Okay. So, kita pun buatlah table. Okay, table di sini contohnya kalau A ni 2, B 1. So, 2 darab 2, 4. 4 campur 1 dapat 5. So, kalau A ni 3, B 2 jawapannya adalah 8 dan seterusnya. So kita nak bagi tahu ANN ni kalau input Contohnya kalau kat sini adalah 3 Okay, so katakanlah kalau sini 3, okay, and satu lagi adalah 2, so target dia mestilah yang ni lah. Kalau kita ambil yang kedua lah, so target ni mesti adalah 8. So, seperti itu contohlah Okay so kita nak ANN ni tolong predictkan uh, equation ni. So satu lagi yang kita perlu tahu seperti yang dinyatakan tadi ANN kita perlu train. So kita kena generatekan training data. So kalau tengok kat sini dia ada empat sahajalah. So kalau kalau equation agak mudah sebab kita boleh generatekan random numbers sebagai training data. Okay training data saya gunakan... Uh, saya gunakan simbol lah T training Okay dengan D adalah data So training data pun sama Tak ada jumlah yang sesuai Tapi lebih banyak lebih baik So kebiasaannya Dapatkan at least 100 training data lah So ha, sebagai contoh kat sini letaklah uh, Nombor lain pula 5 ke Kalau sini 5 sini 1 So berapa kasih So buatlah sampai training data yang sesuai Okey, so dah dapatkan training data tu barulah kita boleh masukkan ke dalam ANN. So A A ANN dia boleh dia boleh kajilah sebab ANN, ANN tak tahu dia tak tahu tanda tambah ni. Dia akan figure out sendiri. So kalau dia boleh tahu Okay N bukan saya tanda tambah dia tak tahu, dia tak tahu pun A ni kena darab dengan 2. Kita just bagi tahu ANN kalau A ni 2, kalau B ni 1, so C mesti 5. Kalau A 3, B 2, C mesti 8. So daripada jumlah tu sebab itulah lagi banyak training data lebih baik. So ANN dia boleh baca, dia boleh kaji sendiri kaitan di antara input dengan target. Okay. so slide yang terakhir. So macam saya katakan tadi, ANN ni once kita dah buat, kita kena Uh, measure dia punya performance. Kita kena ukur dia punya performance. So macam mana kita nak ukur? Kita ada mean squared error yang ni. Okay, so inilah equation dia. Kalau gunakan MATLAB, MATLAB dah keluar siap-siap. Okay, tak perlu risaulah. Cuma equation ni kena letaklah dalam chapter metodologi dengan dia punya R. So yang ni MSE, kalau dia zero yang terbaik lah. Jauh daripada zero tak baik lah. Yang R squared ni dia value 1. Kalau value 1 adalah terbaik, jauh dia daripada 1 yang tak terbaik. Okay, so tamatlah sudah untuk bahagian 1 ni. Bahagian 2 kita akan terus masuk ke dalam uh, contoh ke dalam MATLAB. Kita akan menggunakan contoh yang ini tadi. Okay, contoh yang ini untuk ke dalam MATLAB. Okay, so sekian terima kasih. Assalamualaikum.